Kata-kata bijak buat anak-anak nuhur jana. Nuhur. Jangan. Nuhur, nuhur. Nuhur. Hah? Nurul. Nurul. Jana, mantap. Jangan pernah menyerah satu. Belajar yang giat. Jangan sombong. Berbakti buat negara. Ya, siap. Oke. Dan pengajar prestasi. Nuhur jana. Perguruan Bangau Hitam. Perguruan Bangau Hitam. Si Saul tahu tidak? Perguruan Bangau. Wah, Bangau. Sekarang kata-kata saya ya. Ya. Kata-kata hari ini. Lagu untuk anda ya. Ya. Woman bu iyang bu iyang. Woman bu iyang.